There was a renewed sense of calm and hope among the residents living in the Sri Pantai public housing scheme in Kuala Lumpur as they watched the installation ceremony of His Majesty Sultan Ibrahim, King of Malaysia. They watched the entire ceremony in silence most of the time during a special gathering on Saturday. Program view parti untuk pertamaran agung ini satu usaha yang sangat baik kerana ia yang pertamanya mendedahkan masyarakat terutamanya komuniti madani dan juga masyarakat sekitarnya tentang bagaimana proses pertamaran agung itu dilakukan dan kita lihat bagaimana tingginya budaya kita sejajar dengan apa yang dalam rukun negara kita yang kedua setia kepada raja dan negara. Inilah nilai yang kita nak pupuk pada masyarakat supaya mereka sedar, mereka sedar tercakna tentang apa yang berlaku sekarang mereka terutamanya apa melibatkan kepimpinan tinggi negara. Ini bukan satu muncul tanda supaya masyarakat kita ambil tahu bahawa negara kita ini negara yang mengamalkan raja berperlembagaan, ada adat istiadatnya dan kita sebagai rakyat seharusnya berbangga. Pertabalan ini suatu banyak kali lah. Kalau betul-betul saya sendiri berlaporan terlibat iaitu pertabalan Sultan Selangor. Almarhum Sultan Selangor dulu berpeluang lagi menyaksikan pertabaran agung yang ke-17 ni. Kita syukurlah dapat perlambangan raja masih berterus sampai hari ini. I'm so glad today that we got a new king. I hope that the king brings a very well-being for everyone here and for the rakyat and prosperity for the nation. And I'm glad that the king is a very strong king we have and a very outspoken king, and I hope all the best for the king. Saturday's installation ceremony was steeped in tradition, marking the start of a 5-year reign for His Majesty Sultan Ibrahim. About 700 guests, including the Malay rulers, governors and foreign dignitaries and leaders attended the ceremony.